PRU15 menyaksikan parti politik banyak mempertaruhkan muka baharu, turut diberi peluang bertanding tokoh berpengalaman yang telah terbukti kepimpinan masing-masing. Pasukan Sahih Berimbang melalui wartawan Syamimi Saripan meneliti gabungan calon diumumkan setiap parti. Ikuti paparannya dalam segmen Undi Kita. Calon muka baharu dan muda menjadi sebahagian aspirasi parti menawan hati terutama golongan belia. Pemilihan Syahril Hamdan sebagai calon Barisan Nasional BN di Alor Gajah misalnya membuktikan wujud penerus legasi kepimpinan parti. Seorang lagi pendatang baru, Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, diyakini mampu memberi saingan sengit di Kuala Selangor. Turut tercalon individu berpengalaman dan berkaliber Khairi Jamaluddin yang diberi tanggungjawab di tempat baharu. Kewibawaan ketiga-tiga pemimpin itu membantu pentadbiran kerajaan keluarga Malaysia menjadi kayu ukur kepada parti untuk diketengahkan dalam PRU15. Percaturan calon membabitkan muka baharu turut dilaksana di negeri-negeri. Di Pahang, lebih 70% calon BN merupakan orang baharu. Johor BN pula mengetengahkan 60% calon baharu, sementara Perikatan Nasional BN 72%. Pertembungan antara Timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dengan Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim di Parlimen Tambun antara yang bakal mencuri tumpuan dalam PRU15. Mereka dijangka ditentang calon BN Dato' Amiruddin Mat Hanafiah dan Gerakan Tanah Air GTA Abdul Rahim Tahir. Parlimen Gombak bakal menyaksikan pertembungan hangat antara calon PN Dato' Sri Muhammad Azmin Ali dengan anak muridnya Dato' Sri Amiruddin Syari daripada PH dan Dato' Megat Zulkarnain Omar Din BN. Kerusi simpang renggam juga panas apabila bekas Menteri Besar Johor mewakili BN Dato' Sri Hasni Muhammad akan bertembung dengan calon PH Mazli Malik, Muhammad Fazrul Khamad PN dan Kamal Kuskin GTA. Manakala di Bentong, perebutan kerusi antara calon BN Tan Sri Liao Tiong Lai dengan calon PH Yang Syafura Othman dan calon PN Datuk Roslan Hassan. Perletakan bekas Timbalan Menteri Belia dan Sukan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal sebagai calon PAS di Macang turut mencuri tumpuan. Tiga selebriti diketengahkan GTA dalam PRU15 iaitu Datuk Seri Idris Mat Yusof, Ahmad Idham Ahmad Nazri dan Azlan Sani Zawawi. Orang lama turut diberi peluang oleh BN. Bekas Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Said dan bekas Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Mashitah Ibrahim bakal membuat kemunculan semula. Selain aspek calon, buat julung kalinya PRU15 turut menampilkan beberapa parti baharu diberi kepercayaan gabungan masing-masing untuk bertanding. Meskipun borang penamaan calon belum diserahkan secara rasmi, namun keberanian dan iltizam semua parti jelas memperlihat kesungguhan mereka menampilkan calon-calon terbaik demi menjamin kewibawaan kerajaan yang bakal dibentuk nanti. Calon kaliber, calon muda atau calon popular, siapakah pilihan anda? Syamim Saripan, RTM.